اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت عليك توكلت وأنت رب العرش العظيم ما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكن لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أعلم أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما اللهم اني اعوذ بك من شر نفسي ومن شر كل دابه انت اخذ بناصيتها ان ربي على صراط مستقيم. اللهم انت ربي لا اله الا انت عليك توكلت وانت رب العرش العظيم. ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن لا حول ولا قوه الا بالله. العلي Al العظيم. أعلم أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما، اللهم إني أعوذ بك من شر نفسي ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. Walhamdulillahi Alamin Alhamdulillah segala puji dan syukur kita panjatkan kepada Allah SWT Dengan limpah, kurnia, inayah, taufik dan di, Allah SWT Kita dapat sama-sama pada malam ini Wa'am SAW sayyid Muhammad Dalam uh, kuliah maghrib Anjuran Masjid Al-Bukhari Al-Uqmalai Al-Uqstaq Kedah ha, InsyaAllah Jadi uh, salim sayyid Saya sebenarnya ada kuliah bulanan di Masjid Al-Bukhari Alakulihal semenjak daripada PKP tahun lepas ni tak boleh nak pergi lagi masjid Salih so, Al-Aziz si Muhammad eh, Jadi bila masjid kata nak buat program secara online ni saya Sangat-sangat bersaati lah Alhamdulillah Rabbil Alamin Dan saya ucap terima kasih dan tanya Kepada pihak uh, Masjid Al-Bukhari yang sudi untuk menganjurkan kuliah kita pada Malam ini, mudah-mudahan jadi manfaat seluruhnya untuk uh, Kami dan juga Salih Allah eh, S.W.T. untuk semua yang mengikuti kuliah kita pada uh, malam ini. Dan malam ni insyaAllah kita masuk malam yang ketiga. Uh, har, uh, tiga hari bulan Muharram. Jadi saya pun kalau boleh tu uh, setiap kali pun nak kena sebut bagi kita sentiasa ingat berapa hari bulan. Dan nah, Muharram kita ni uh, supaya kita ni sentiasa peringat diri kita tentang kalender Islam ni. Nah, ha. Salamualaikum. Kita sayang bila kita sendiri tak ingat ataupun tak kenal kalender kita sendiri. Ha. Sayangnya kita tak kenal kalender kita sendiri. Padahalnya, Subhanallah banyak daripada urusan-urusan ibadat kita, Salamualaikum. Urusan-urusan ibadat kita terkait dengan kalender Kamariah. Uh, kita ada dua kalender. Kita ada dua bentuk perkiraan kalender. Satu kalender nama kalender Syamsiyah. Satu lagi nama dia kalender Qamariyah. Kalau kalender Syamsiyah ni, ia dah kalender yang dia terkait dengan perkiraan pergerakan matahari. Ha, antara yang mengambil perkiraan Syamsiyah ini ialah Salih Allah Syed Muhammad, kalender Masihi dia punya. Kalender Masihi itu nama Masihi itu nama kepada kalender tu. Ha. Kamar Asyamsiah itu ialah sistem dia ataupun dia punya apa tu? Dia punya hmm. dia panggil cara perkiraan tu. Dia punya base dia. Base dia ialah Syamsiah. Asyam sini maksud matahari. Jadi dia kira itu berdasarkan kepada pergerakan matahari. Dan Syamsiah, Sani Allah Muhammad, dia biasanya lebih panjang Daripada satu lagi sistem perkiraan kalender yang namanya Komaria, Komaria kalender Islam pakai kalender Komaria. Dia bukan terhad nak. Maksudnya dalam dunia ni bukan ada dua kalender ni saja. Bukan bu, dalam kalender, dalam Islam dalam dunia ni bukan hanya terhad kepada Masihi dengan Hijriyah. Banyak lagi kalender-kalender yang lain. Kalender Thailand pun ada, kalender China pun ada, uh, kalender Jepun mana? Dia pun berada kelena dia sendiri. So, dia ada makam. Banyak lagi perkiraan kelas. Tapi, base dia sama. Sama ada dia pakai syamsiyah ataupun dia pakai kamariyah. Yang tu je. Kamariyah, perkiraan dia lebih pendek. Lebih pendek sikit. Sama ada dia 29 hari ataupun 30 hari dalam sebulan. Syamsiyah, dia boleh pergi 30 sampai 31 hari dalam sebulan. So, kalau perkiraan kalender syamsiyah ni, dia lebih panjang. Maksudnya, Umur kita lebih muda kalau kira syamsiah. Umur kita lebih banyak kalau kalau kira qamariah. Ah gitu. Saya tahun ni Salih Alaihi Muhammad 18. Jadi campur tolak mai kalau pakai syamsiah baru 20 20 tahun. Ah gitu. Ya, ada lebih kira gitu. Kalau 45 jadi 47. Macam itulah. Jadi insya-Allah tentulah itu perkiraan dia. Dan bukan sekadar perkiraan kalender Sebenarnya perkiraan hari-hari dalam kalender Islam tu yang penting untuk kita. Hari, -hari perkiraan hari-hari dalam kalender Islam tu yang penting untuk kita. Kalau pun kita tak tahu berapa tahun berapa, 1433, 1432, 2 dok confuse lagi. 143 berapa tu tahun ni? 1433 kan? Tanya tu pasal nak pergi respon dia tengok. Kan? Satu empat tiga tiga. Salih Allah semua Kalau pun kita tak tahu satu empat tiga tiga ke satu empat tiga dua. Paling tidak kita tahu berapa hari bulan dalam bulan Islam. Malam, ni. Ni masuk. Kalau kalender kemarin dia start maghrib. Satu empat empat tiga. Saja sajalah nak tengok tu nak respon ke tak tu. <laughs> kan? Ha. Saja -sa -sa nak tengok tu. Tak mau jatuh, tak mau kalah juga. Ha, uh, Salih Allah Muhammad. Jadi, Allah Muzali Sayyid Muhammad, 1443. Saya rujuk Google tadi. Oh, betul kan. Saya <laughs> sebut. 1443. Jadi, Alhamdulillah Muzali Sayyid Muhammad. <laughs> kalaupun kita tak cam ataupun tak ingat 1443 ke 1442 ke macam kita tadi 1433 ke 1432 ke. Tuan-tuan, Allah Muzali Sayyid Paling tidak tahu nak kita kena kenal berapa hari bulan dalam kalender Islam tu. Tahu pasal apa? Pasal banyak amalan-amalan terkait syariat yang ada pada kalender Islam. Salih Allah S.W.T. Nah, ha? kita puasa hari putih 13, 14, 15 kalender Islam. Kita nak raya kalender Islam. Kita nak puasa kalender Islam. Lagi apa lagi? Lagi apa lagi? Okay. Ha? Hari Ashura kalender Islam. Hari Salih Allah S.W.T. Uh, yang lepas hari apa? Hari Raya Haji Zalil Alaihi Muhammad, hari Tashrik, hari Tarwiyah. Ini kita ni nak masuk hari Ashura, hari Tasu'ah, hari sembilan, hari ke-9, hari ke-11. Zalil Alaihi lagi apa lagi? Banyak lagi hari-hari dalam Islam yang terkait dengan amalan-amalan yang kita buat setiap bulan ada kaitannya dengan kalender Islam. Sayangnya bila kita sendiri Allahumma salli ala sayyidina Muhammad salli ala sayyidina Muhammad tak kenai ha, kata mulham satu syawal je paling penting sekali kena ingat ha, betul ha, satu Ramadan dia kata Allah sampai pula dah dia kata begitu kan ya, satu syawal tak sabar tak sabar nak sampai jadi tentang Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ana wanci umur ikut kalender hijrah tua setahun daripada umur kalender masihi betul tak ustaz average out 2 tahun dia lagi muda, dia pendek. Lagi dia makin tua, makin tua, makin tua, dia makin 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 banyak, makin banyak, makin banyak. Sampai hujung nanti dia boleh jadi sampai tiga tahun. Begitu ha, lah. Lebih-lebih kita boleh kira. Okey, hari ni tiga hari bulan. Muharram masuk maghrib. Ha, kalau kalender Syamsiah ni dia start maghrib. Start maghrib dia masuk dah. Ha, start maghrib masuk-masuk hari berikutnya dah. Ha, jadi hari ni kita masuk dikira tiga Muharram. Yang paling penting tuan-tuan kena ingat 22 Muharram 22 Muharram ni hari penting Sebab birthday saya Yang tu tuan-tuan kena ingat Jadi, <laughs> 22 Muharram tu birthday saya Jadi insyaAllah tuan-tuan hari ni Kita nak ambil kesempatan sikit dalam tempoh kita ni Salih Allah S.W.T Untuk kita Allah S.W.T Bincangkan tentang kelebihan bulan Muharram Dan kelebihan hari Ashura Uh, tajuk kita malam ni tajuk maal hijrah tajuk ni sebenarnya tahun baru lah atau ha, elok lah kita sembang tentang salah satu daripada pilihan para sahabat Nabi SAW yang akhirnya memilih bulan Muharram sebagai permulaan kepada kalender Islam sebab istimewanya bulan Muharram dan nah, bulan Muharram bukan bulan yang Nabi SAW berhijrah, Nabi bukan keluar hijrah pada bulan Muharram Nabi keluar berhijrah pada hujung bulan Safar, 30 Safar Nabi SAW keluar uh. Bulan Safar lepas bulan Safar bulan apa? Lepas bulan Safar bulan bulan Muharram. Di akhir rabiul Awal Safar awal Rabi Awal awal di Tak jumpa pula Muharram Safar Rabi Awal. Oh Rabi Awal awal. Ya betul. Nabi sampai di Madinah pada 12 hari bulan Rabi Awal awal. pasal apa ambil bulan Muharram kita dah sebut dah baru ni sebab bulan Muharram bulan dah rest kita dah rehat dah daripada ibadat-ibadat yang besar. Start daripada bulan Rejab dah start dah ibadat dah. Masuk bulan Rejab ni bulan Muharram, bulan haram. Ah ha, lepas tu dia makin sibuk dah. Masuk bulan uh, solat apa ni bulan Ramadan dah lagi sibuk dah. Masuk bulan Ramadan lagi sibuk. Lepas tu, lepas lepas Ramadan tu uh, Syawal sibuk pula dengan puasa enam dengan raya apa semua. Lepas tu lagi nak duduk kelang kabut dah nak masuk pula tu korban dah. Lepas tu nak masuk haji dah apa semua tu. Ah ha, dah habis-habis haji -habis semua selesai. Kita start balik fresh balik tahun tu dengan permulaan bulan Muharram. Kita nak tengok pada malam ni. InsyaAllah, Salat Jumat. Dan saya nak ucap terima kasih lagi sekali pada pihak Masjid Masjid Bukhari, Alor Malai, Alor Ustaz yang menganjurkan kuliah kita pada malam ni. Dan saya nak ajak semua tuan-tuan, sahabat-sahabat bagi kita meraihkan penganjur kita pada malam ni untuk kita kongsikan video ni sebanyak-banyaknya. Saya nak minta semua Nurhalinda, Al Rahim Awang, Hazliza Muhtar Haryati, Jas Haji Jais, uh, Ida Syukur, Siti Khadijah, Muhammad Hasfani, Zaf uh, Qadir, Maharani Al-Muari, Nurimah Intan Mawadah Rahmah, uh, Zak Jack, uh, Asri Ismail, Anjamat, Nurim Mahmud dan semualah insyaAllah untuk kita bantu kami untuk kongsikan, untuk sharekan video ni sebanyak-banyaknya. Salih Allah Syedah Muhammad uh, supaya ramai orang dapat mengambil manfaat dan menggembirakan hati pihak penganjur kita, salih Allah si Muhammad. Ana waji hari ni 3 Muharram. Dah masuk 3 Muharram dah ni. Ha, hari ni 2 Muharram, malam ni kita dah masuk 3 Muharram. Baik Allahumma salli alal rasul si Muhammad tuan-tuan. Allahumma salli alal. Si Mai kita tengok beberapa kelebihan yang ada dalam bulan Muharram. Allahumma salli alal rasul si Muhammad. Tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah sekalian, Allahumma salli alal rasul si Muhammad. Mama hilang. Baik, Allahumma salli ala sayyidina okay. Okey. Apakah kelebihan bulan Muharram? Allahumma salli ala Yang pertamanya, kelebihan bulan Muharram ini, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ialah bulan Muharram, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad merupakan salah satu daripada bulan-bulan haram. Salli ala sayyidina Muhammad. Allah sebut dalam surah At-Taubah إن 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 عدة الشهر عند الله إثنا عشر شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة أربعة ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم. صلى علي الله سبحانه. Sesungguhnya bilangan bulan di sisi Allah adalah sebanyak 12 bulan. Yang ni telah termaktub dah. Salih Allah Rasulullah Muhammad. Tuan, tuan Kita kata, kita pakai kalender uh, masih, kita pakai kalender hijri. Oh, tak bolehlah duk pakai kalender masih ni. Kalender masih ni tak ni. Ni bukan kalender daripada daripada agama. Tak, tuan-tuan. Kedua-duanya pun daripada Allah. Dia akan jadi salah bila dia kaitkan dengan agama. Kalaulah dia pun susun kalender masyihi itu atas dasar agama dia. Dan kita ikut sebab berpaham bahawa kita ikut itu pun kita faham bahawa tu urusan agama dia. Maka tak boleh. Faham tak ni? Ini tempat kita ikut. Kita tak. Tak ada, tak ada kaitan dengan agama. Tak apalah. Faham tak ni? Sampai-sampai. Tapi kalau kita pakai kalender Islam kita Oh itu lebih cantik Sebab saya sebut-sebut tadi lah Kelebihan ke kita tahu Urusan-urusan ibadat kita Yang terkait dengan hari-hari dan sebagainya Waktu-waktu yang terkait dengan sebagainya Maka itu yang lebih baik untuk kita Nabi SAW wafat umur 63 Nabi SAW wafat umur 63 63 apa? Qamariyah Qasyamziyah Qamariyah Orang tu meninggal umur 63. Kita kata apa? Oi, meninggal umur Nabi SAW. Kira Syamsiah? Kira Qamariah? Eh, kira Syamsiah? Kali ni masih. Betul tak? Lah? Tak betul lah. Tak sama lah. Seorang so, budak yang laki-lakinya tak main mimpi. Tak keluar salih Allah Syih Muhammad. Uh, tak tak main mimpi. Tak keluar ayat mani. Seorang perempuan, anak perempuan yang tak keluar haid sampai umur berapa dia dikira otomatik balik. Mu apa? Tanya ni. Mu apa? 15. Syamsiah ke qamariah? Qamariah. Kira nak dia 15. 15 tiga tahun. Dan 3. Ah dan 3 dah balik dah ni. Bukan di dan 3 tu. Tu dah terlajak dah tau. Awal lagi. Sebab kau Maria. Abi ajak. Ajaklah anak kamu semayang umur dia tujuh tahun. Ajak anak dia anak ajak anak semayang umur tujuh tahun. Pukul dia kalau dia tak semayang umur sepuluh tahun. Pisah tempat tidur dia. Umur apa? Sepuluh tahun. Sepuluh tahun dia jaga apa? Dia empat tujuh tahun dah jawab apa? Ayah tiga, kalau kira ada ayah satu kalau kira Syamsiah kalau kira Kalender masih tapi yang Nabi maksudkan ini umur Allah oh, oh, oh. tujuh tahun Kamariah maksudnya apa? belum sampai tujuh tahun lagi pening kepala kita bila kita tak ikut kalender kita kita duduk kalut, duduk sibuk nak Bukan sibuk kita macam terpaksa tapi tapi macamlah tak tak boleh ke kita nak, nak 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 usaha untuk guna kalender kita sendiri dalam urusan kita dulu-dulu kerajaan dulu, kita dulu dulu kan mesti ada dalam surat letterhead kerajaan mesti ada dua kalender kita tak nampak dalam tak tahu dalam lah, ikut ada balik ke tak tahu lah tapi dulu ada dua betul-betul kita ingat dan selamat tuan Allah sebut Inna iddat ash-shahri inda Allahi na ashara shahran fi kitabillah. Sesungguhnya bilangan bulan di sisi Allah adalah sebanyak 12 bulan. Sebagaimana yang terdapat dalam kitab Allah. Kitab Allah ni apa? Loh mahfuz. Dah tertera dah. Dah tercatat dah. Tuk panah. Tuk muka dah. Ikan. Salih Allah Bila ni yang Allah susun 12 bulan ni? Bila yang Allah susun dalam bulan-bulan ni, Allah cerita dalam Quran. Tercatat dah 12 bulan dalam doa mahfuz dan Allah ciptakan 12 bulan ni sewaktu Allah menciptakan langit dan bumi. So, maksudnya dah ada dah semenjak pada dulu lagi ni. 12 bulan yang berputak berpusing ni, daripada Allah ciptakan langit dan bumi dulu, dah ada dah sampai ke hari ni. Sampai bila? Sampai hari kiamat. Apa sebabnya? Nah, salih ala Ha. Demikian itulah. Siapa? Osak. Demi dia? Demi dia? Okey. Demikian itulah agama yang lurus dan Allah pesan dalam ayat ni apa ni? Allah pesan ni. Fala <tuh> tadlimu fihinna anfusahum. Saya tahu. Masalah saya tak. Allahumma uh, Allah Musa Isi Muhammad. dan Allah sebut. Uh, Salih Allah Isi Muhammad. Minha arba'atun hurum. Dalam dua belah bulan tu ada empat bulan yang haram. Nah, ayat ni Allah kata ada empat bulan. Daripada dua belah. Daripada dua belah bulan tu ada empat bulan. Bulan yang special yang Allah pilih. Dia panggil bulan yang haram. Eh kau ni panah lah. Yang ni dah kot pusing kipas kot. Mana Jadi, empat bulan haram. Dan empat bulan haram ni, saling ala saya Muhammad, Nabi Allah sebut, saling ala saya Muhammad, demikian itulah agama yang lurus. Dan Allah kata apa? Fala tadlimu fihinna anfusahum. Maksud dia apa? Dan janganlah kamu mendalimi diri kamu sendiri dalam bulan-bulan tersebut. Dua belah bulan. Ada empat bulan haram. Dua belah bulan dalam ayat tu cerita Allah ciptakan dua belah bulan yang semenjak Allah ciptakan langit dan bumi. Dan dalam dua belah bulan tu ada empat bulan yang Allah pilih. Dan dalam empat bulan yang haram ni jangan siapa pun buat kezaliman atas diri dia sendiri. Zalim diri sendiri buat apa? Buat maksiat. Jangan buat maksiat. Okey. Dalam ayat tu Allah cerita ada empat bulan haram tu. Bulan berapa? Bulan apa? Tak ada. Tak ada. Allah tak cerita. Nak tahu empat bulan haram tu? Tengok hadis Nabi SAW pula. Riwayat Imam Al-Bukhari. Kata Nabi SAW. As-sanatu thna'ashara syahran minha. Arba'atun hurum. Thalathun mutawaliyatun. Dhul-qa'idah. Wa dhul-hijjah. Wal-muharram. Wa rajab muradar muradal ladzi baina jama' uh, baina jumada wa sya'ban kata nabi SAW, dalam setahun itu ada 12 bulan dan di antaranya ada 4 bulan haram 3 bulan berturut-turut iaitu Zulqaidah, Zulhijjah dan Muharram. Dan bulan rejak yang berada di antara Jamadil Akhir dan juga Syakban. Okey, ni penjelasan daripada empat bulan yang Allah sebut tadi ni, Allah Nabi SAW jelaskan dalam bentuk hadis dalam hadis Nabi SAW. alaihi Ni dia panggil apa? Uh, hadis menyokong men mensyarahkan al-Quran. Kalau kita baca Al Quran saja kita tak takkan tahu empat bulan haram tu mana. Hadis yang main menyokong. Hadis cerita Nabi SAW cerita ada empat bulan bulan Allahumma uh, Allah Musta'in Alaihi Wasallam Muhammad uh, Zulhijjah, uh, zul Wal Muharram dan Muharram wal rajab mudar alladhi baina jumada wa syaban yang rejab di antara jamil akhir dan juga syaban so empat bulan haram jadi empat bulan haram ni tuan-tuan kata ibnu abbas radhiyallahu anhu ma nabi sebut Allah salli ala sayyid muhammad jangan Allah sebut dalam Quran tu apa jangan zalim diri kamu sendiri kata ibnu abbas kemaksiatan yang kamu lakukan dalam bulan tersebut akan dipandang besar di sisi Allah SWT. Apa yang kita buat, maksiat yang kita buat dalam bulan-bulan haram ni, Allah akan pandang besar. Dosa kita jadi lebih banyak daripada biasa. Jangan buat. Demikian juga kalau dosanya macam tu, demikian juga kebaikan juga macam tu. Maksudnya, kebaikan juga Allah akan pandang besar kalau kita buat dalam bulan-bulan haram ini dan salah satunya ialah bulan Muharram. Okey. Dia faham tak? Pertama, Salih Allah Sayyid Muhammad, kelebihan daripada bulan Muharram ni ialah bulan Muharram ini ialah bulan salah satu daripada bulan-bulan haram. Yang kedua, bulan Muharram, Allah Salih Allah Sayyid ada padanya hari Ashura. Salih Allah Sayyid Muhammad ada padanya hari Ashur. Hari asyura ni hari special. Banyak kisah-kisah yang terkandung yang diceritakan pada hari asyura ni berlaku dia. Antaranya ada ada kisah yang betul, betul ada kisah yang yang tak dapat disahkan kebenarannya sebagainya. Saya cerita secara umumlah. Nah. Ha? Taubat Nabi Adam alaihi salam diterima. Nabi Nuh alaihi salam kapal mendarat ha? Eh, di Bukit Judi. Ha? Eh, Salih Al-Azim Muhammad. Kapal setelah berapa lama hanyut uh, banjir besar jadi tu, mendarat tu pada bulan, pada 10 hari bulan. So dia panggil hari Ashura. Sebenarnya ada kisah dia tuan-tuan dalam Allah Salih Al-Azim Muhammad ni. Salih Al-Azim Al Muhammad dalam uh, dalam kitab Uh, Ad-Dur Al-Mansur Imam As-Suyuti cerita Dalam riwayat uh, Abdul Wahab bin Al-Khaffaf Daripada Sa'id, daripada Qadada dijatakan Kami berbincang bahawa Hari yang Allah menerima Taubat Adam padanya Ialah pada hari Ashura Dan Adam Diturunkan ke dunia juga Pada hari Ashura Ini kelebihan hari Ashura Di dalam kitab karya Imam Asyuti rahimahullah taala. Jadi pada hari Asyura taubat Nabi Adam alaihissalam diterima. Kita ni tuan-tuan untung jadi umat Nabi Muhammad SAW. alaihi wasallam. Sallallahu alaihi si Waktu Nabi Adam alaihissalam, salam Sallallahu alaihi si dikeluarkan daripada syurga keluarkan daripada syurga dari al Muhammad, turun Nabi Adam AS daripada ruwayat ni dekat India. Dekat India. Tok kita, Hawa, turunnya dekat Juddah. Juddah. Jeddah. Juddah. Di dua tempat ni. Akhirnya bertemu kat mana? Bukat Padang Arafah betul pi duk doa kami lah kat situ angkat tangan tinggi bergamai ya Allah ya Allah bila kita ni macam mana doa apa ni dia tepi <laughs> kan dah solat alaih sayyidul jadi tuan-tuan nabi adam alaihissalam bila turun-turun tu dia keluarkan dari syurga tu telanjang dulu dengan pakaian-pakaian syurga telanjang ambil daun-daun kayu dia anyam daun-daun kayu untuk buat pakaian Dulu waktu duduk dalam syurga segala nikmat dapat tak payah usaha. Semua Allah bagi. Keluar-keluar kat dunia semua kena ikhtiar ah sendiri. Menangis Nabi Adam AS sebab kesilapan yang dia lakukan. Jangan duk sebut dosa. Ada orang kata apa? Dosa Nabi Adam. Nabi Adam berdosa. Tak, jangan sebut macam tu. Nah, ha? Kesilapan. Ha? Salah dalam membuat keputusan. Ini sifat manusia. Tapi berbuat dosa itu bukan sifat seorang Nabi dan azali zaman. Itu tentang al dia menjadi asbab pula untuk Nabi Adam. Nabi Adam menangis setiap hari minta ampun minta ampun minta ampun pada Allah. Sampai satu keadaan dan ketika kata Nabi Adam AS "Ya Allah, demi kemuliaan Muhammad ampunkan dosaku." Demi kemuliaan Muhammad ampunkan dosaku. Lalu Allah tanya dekat Nabi Adam AS dalam keadaan Allah Maha mengetahui, "Mana kamu tahu tentang Muhammad?" Waktu tu hanya ada dua je. Nabi Adam dan Hawa. Tak ada siapa. Tak ada manusia lain. Mana kenai Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Allah tanya lah kepada Allah. Maha mengetahui Allah tahu. Tapi nak bagi ilmu ni sampai kat kita. Maka Nabi Adam pun jawab. Waktu aku dijadikan dulu. Bila celik-celik saja mata dia tu. Dia nampak dia arash Allah. Tertera dua kalimat yang berganding. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Dua kalimat yang berganding. Dan tidak ada manusia yang lebih hebat, yang sangat hebat. Salih ala simat. Sehinggalah dia digandingkan dengan nama Allah SWT. Mesti hebat manusia ni. Mesti paling hebat manusia. Dalam banyak-banyak manusia yang dua ada. 124 ribu para nabi. 313 para rasul. Salih ala Muhammad na 5 Rasul Ulul Azmi, 25 Nabi dan Rasul yang wajib kita kenal dalam ramai-ramai itu Allah angkat seorang sahaja nama Muhammad duduk seganding nama Allah di Arash Allah sudah pasti manusia ni paling hebat, Ya Allah demi kemuliaan Muhammad ampunkan dosaku demi kemuliaan Muhammad, aku ampunkan dosamu, wahai Adam itu untung kita jadi umat Nabi Muhammad SAW, tuan-tuan ada seorang Nabi Seorang Nabi ni Jumhur ulama' kata Dia tak mati lagi Siapa Nabi ni? Siapa? Siapa? Nabi Isa AS Seorang lagi Nabi Khidir AS Nabi Khidir Jumhur ulama' Majoriti ulama' kata Dia tak mati lagi Majoriti ulama' Antara yang kata Nabi Khidir tak mati lagi ialah Imam An-Nawawi rahimahullah taala dalam syarah dia. Dia kata Said Ali si Muhammad kisah-kisah pertemuan, perbincangan, mengambil nasihat, meminta doa daripada Nabi Khidir yang diceritakan oleh orang ramai ini terlalu masyhur sehingga kita nak menolak pun kita tak mampu. Ramai sangat yang cerita kata pernah berjumpa dengan Nabi Khidir. Nabi Khidir ni namanya Balia bin Mulkan ulama sebut. Balia bin Mulkan. Ramai yang pernah bercerita. Dia antara orang yang pernah berjumpa physically dengan Nabi Khidir alaihi salam siapa? Nabi Musa alaihi salam dengan Yusha bin Nun. Allah cerita dalam surah Kahfi. Satu hari Nabi Musa AS cerita kepada para sahabat. Nabi Nabi Musa AS duduk pidato, pidato, pidato. Semua orang dengar Nabi Musa AS berpidato. Habis-habis itu turun Nabi Musa AS. Dia pun, tanya, wahai Nabi Musa AS. Ada tak manusia yang lebih hebat daripada kamu? Lebih alim daripada kamu, wahai Nabi Musa. Kata Nabi Musa, tidak. Tak ada. Kata Nabi SAW, Nabi Musa terlupa nak sebut perkataan satu lagi. Insya Allah tak ada. Nak kait balik dengan Allah tak ada. Terlupa. Tak ada. Lalu Allah kata dekat Nabi Musa AS, ada seorang yang lebih alim daripada kamu. Di tempat yang satu tempat ni, dia pertemuan dia antara dua lelaki. Salih Allah S.A. Muhammad. Pi, bawa ikan sekor, ikan tu ikan mati dah, bawa pi. Sagi sampai, sagi dekat dengan tempat tu, ikan tu akan otomatik keluar. Itulah tempat pertemuan dia. Dia pun ajak kau anak murid dia seorang nama Yusha bin Nun. Ulama kata dia pun di kalangan Nabi juga. Yusha bin Nun lagi istimewa, special juga dia. Seorang yang mampu untuk menahan matahari. matahari nak turun, tengah nak pergi perang, waktu Nabi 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 Musa dah wafat, dia pula menggantikan bawa Bani Israel pi nak pergi perang, tiba-tiba dah nak maghrib dah, hari itu hari Jumaat, esok Sabtu tak boleh perang Bani Israel. Ya Allah, tahan. Tahan, Wahai matahari, engkau tu hamba Allah. Aku juga hamba Allah. Berhenti. Berhenti. Berhenti matahari. Itu Yusha bin Nun. Anak murid hebat. Sebab Tok Guru dia hebat. Ini Musa AS. Sampai-sampai berjalan-jalan elok. Sampai-sampai dekat Salih Allah satu tempat tu. Salih Allah Muhammad. Lapar. Kata Nabi Musa AS kepada Yusha bin Nun. Salih Allah Muhammad. Eh kita berhenti makan dulu. Buat keluar ikan tu. Kita ya Allah terlupa nak bagi tahu. Tadi tadi tang satu tempat tadi ni, tang tu ikan tu tiba-tiba menggelupak-gelupak keluar, keluar daripada bekas terjun dalam sungai. Terjun dalam tu. Ikan tu mati dah. Kita Allah syaitan lupakan aku. Lupa nak bagi tahu. Kata Nabi Musa AS, tang tu lah tempat lelaki tu. Jom patah balik. Patah balik lah. Patah balik elok-elok sampai tengok-tengok ada seorang lelaki-lelaki duduk baring, duduk tidur tidur sambil tutup muka. Tidur duk baring sambil tutup muka. Dia mai bagi salam, assalamualaikum. Dia pun jawab, jawab waalaikumussalam warahmatullahi. Salam sejahtera ke atas kamu. Salam sejahtera ke atas kamu. Salam al ala zaman warah dan dan rahmat daripada Allah. Kemudian dia sambung lagi. Dia kata apa? Masih adakah kesejahteraan di muka bumi pada hari ini? Kata dia ni. Lalu kamu tu siapa dia tanya? Dia kata aku Musa. Musa Nabiullah, Musa daripada Bani Israel. Ya, Musa daripada Bani Israel. Pasal apa mai ni? Tolong ajarkan aku. Tolong ajarkan kepada aku. Kamu takkan sabar dia kata. Kamu takkan sabar. Tak payahlah duk tunggu dajak. Kamu tak sabar ah eh. dia kata. Dia kata, tak kamu akan dapati aku orang sabar. Aku tak wala aksi laka amra dia kata aku tak buat maksiat apa eh. Tak bangkang apa eh. Pihlah tuan-tuan. Itulah jadi cerita dalam surah kafi. Yang pergi tebuk kapailah Yang pergi berumah nak cerita ada seorang Nabi tu nama. Pasal apa nama dia Nabi Khadir? Nabi sebut Khadir. Kita sebut Khadir. Tak apalah salah satu pun. Tapi dalam hadis sebut Khadir. Khadra ni hijau. Ha, ya, Khadra ni hijau. Pasal apa? Pasal Nabi cerita. Kalau dia pergi duduk kat satu tempat. Pergi duduk di atas Allah SWT. Duduk atas tempat yang kering. Tak ada apa-apa kosong bila dia duduk tentu satgi dia jadi hijau dia akan jadi subur oh tu kelebihan daripada Nabi Khidir alaihi salam nak tahu tuan-tuan mana tahu tengah-tengah duduk zikir tuan-tuan mai apa semua assalamualaikum mak sihat ke cik bapa kalau tak jumpa Nabi Khidir jumpa jin <laughs> kan baik ha, jadi ulama kata apa sallallahu alaihi wasallam Majoriti ulama kata Salih Allah Syed Nabi Khidir masih hidup Bila Nabi Adam AS salam Allah Syed Muhammad Turun dekat dunia Nabi Adam Minta ampun pada Allah Dan Nabi Adam Diampunkan oleh Allah Pada hari Ashura Kata Imam Suyuti Bukan sekat Nabi Adam Diampunkan pada hari Ashura Nabi Adam Diturunkan ke dunia juga Pada hari Ashura Salih Allah Syed Lagi Imam Az-Zahabi kata Salih ala Wasallam Muhammad Pada 10 hari bulan Muharram juga Ataupun hari Ashura juga Hari itu terbunuhnya Sayyidina Hussein Cucu baginda Nabi SAW Orang-orang ha? Syiah Buat satu perancangan Pujuk Sayyidina Hussein Untuk turun Dan akhirnya dia terbunuh di mana di Iraq. Padahal depa janji depa akan duduk pertahankan dan sebagainya panjang kisah dia lah. sampai akhirnya dia rasa dikhianati dan akhirnya dia terbunuh kepalanya dipenggal di mana di Karbala di Iraq salih ala semat dan terbunuhnya tu pada hari Ashura tahun 61 Hijrah. Salih ala semat. Dan lagi kisah yang berlaku pada 10 Muharram hari Ashura ialah dalam dalam diceritakan dalam riwayat turun ataupun mendaratnya Saidina Muhammad kapai Nabi Nuh alaihi salam atas bukit Judi bukit Judi ha Saidina Muhammad Dan, Tuan ada banyaklah kisah Uh, disebutkan dalam kitab uh, Nihayat Zin karangan Syekh Nawawi Al-Bantani dalam kitab uh, Nuzatil Majalis Syekh Abdul Rahman al uh, Usfuri, dalam kitab Jam'ul Fawaid Syekh Dawud Al-Fatani ah, ada kisah-kisah yang cerita Nabi Nuh AS mendarat di Bukit Judi pada hari Ashura lalu Nabi Nuh AS kata dekat umat dia yang ada sama dengan dia atas kapal itu kutik-kutik lah benda-benda makan apa-apa yang lebih-lebih lepas tu ada buat main kacang kacang bakila ada kacang full kacang atas bakrus tepung biji-biji masak apa semua sebagainya kata Nabi Nuh AS Masaklah lah sekaliannya sekaliannya kadang kamu sudah mendapat kesenangan sekarang Maka orang Melayu pun buatlah, buat macam mana yang dicadangkan tu, kutik-kutik-kutik apa kutik, kutik semua, buat-buat, jadi bubuk Ashura ah, sempena hari tu. Bagus tak bubuk? Bagus. Bagus. Tak bagus pasal apa? Buat kenuri, bagus. Memang Nabi SAW suruh. Nabi SAW suruh buat kenuri. Ayu islami khairan, islam Orang Islam yang bagu lagu mana kah yang paling baik sekali? Itu ta amut ta'am kata Nabi, orang yang suka bagi makan orang. Suka bagi makan orang lain. Ha, salih hmm. ala sayyid Muhammad. Salih ala sayyid Muhammad. Tadi orang miskin banyak bagi makan. Tadi salih ala sayyid Muhammad uh, uh, dapat gambar-gambar daripada salih ala sayyid Muhammad apa ni orang-orang asli. Orang asli baru ni ada positif Covid, berapa ramai sebab keluarga yang yang terputus makanan lah beda daripada kuarantin ni bukan macam kita kita kuarantin boleh dekat telefon-telefon, sekejap main hantar apa sekejap main apa ni food panda lah grab food lah apa-apa orang duduk main kan saya lihat lah si Muhammad lepas eh, duduklah hutan kan jauh nak pergi kita nak pergi puasa, jauh oh, jauh lah nak sampai kena kuarantin pula. Jadi kita ulang sikit bantuan. Salah sempat untuk biaya rumah-rumah tu yang dalam kesusahan. Dia hantar gambar kita rasa lega. Sebab dia tu saudara si Islam kita. Dan salah sempat. -mem Memang Nabi suruh kita bagi makan. bagi makan. Tiap-tiap hari buat kenuri. Jangan rasa rugi. Bagi orang makan, jangan rasa rugi. Ha, salah budak budak kita. Bagi dia makan. Bagi sungguh, bagi makan. Orang miskin ke, orang kaya ke, orang ada duit ke, orang tak ada duit ke, orang kenyang ke, orang lapang ke, bagi makan. Nabi SAW suruh bagi makan. Nabi Musa AS sampai ke tahap dia tak akan makan kalau tak ada orang makan sama-sama dengan dia. Nabi SAW pun macam tu. Dia suka makan ramai-ramai. Dia tak mau makan seorang-seorang. Dia nak bagi orang makan ramai-ramai. Tu watak orang yang suka Salih Jumat yang, yang, yang akan mendapat manfaat sebeg-beg. Benda tu kita dapat bila kita buat buat asyur. bagi sikit. Oh bagi sikit. bagi sikit. Yang kedua, ukhwah. Ukhwah. Time buat buat satu kampung turun. Ha, satu kampung turun, subhanallah. Macam saya cerita, saya pi dekat ni. Dekat Allah SWT, Muhammad, apa ni, hmm, utopia tu. Oh, lepas main Jumaat satu kampung tu pun makcik, makcik, pemotor, wawik, wawi, kalau eh. Yang lelaki-lelaki duduk dalam masjid. Dengar khutbah. Dia baca khutbah apa? Saya pun tak faham sebutan. Patah tak bercakap leng, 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 leng. Saya pun tak tahu cakap apa. Cakap apa ni bahasa, bahasa utopia. Kita pun dengar lah. Lepas, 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 lepas main Jumaat tu. Tak oh, tapi mana? Makcik-makcik semua bawa keluar buat main ni. Bawa keluar makanan. Makan. Subhanallah. Macam tosir tak tosir tebal sikit apa semua. Tok kat depan kita, sila sila sila. Dia kata faham Dia kata sila sila lah kot. Dia lah eh, tunjuk Kita pun tengah duduk lapak ni. Dia pun tok tok kat tu, momo gulung-gulung. Dia pun tuang kuah kat dalam tu. Dia buat betul pula. Wa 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 Kelak-kelak sila-sila kelak, jari apa semua. Dia kata sila sila. Kita kata sedekahullahul azim. <laughs> terila, terila pakau oh, tak boleh pergi <laughs> Tak boleh pergi subhanallah. Tuan -tuan Allah, Tapi oh, dia jadi ukhwah. Ha, kita dapat ukhwah Islamnya. Tuan-tuan, persaudaraan Islam. Menautkan Buat tu orang dapat. Buat buat tu buat rumah Asyurah. Buatlah. Tapi, salih alaih salamat. Jangan makan hari Asyurah tu. Pasal hari tu Nabi SAW suruh puasa. Hari tu suruh puasa. Tak apalah. Nak cerita salih alaih salamat. Jadi, tuan-tuan, ada diceritakan dalam kitab-kitab tentang

Mereka juga memberi makan benda-benda makanan yang dihajati dan disukainya kepada orang miskin dan anak yatim serta orang-orang tawanan sambil berkata dengan lidah atau dengan hati semuanya kami beri makan kepada kamu kerana Allah semata-mata kami tidak berkehendakkan sebarang balasan daripada kamu atau ucapan terima kasih. Kami sebenarnya takutkan Tuhan kami takut dikenalkan kepada kami azab hari padanya muka orang-orang yang bersalah masam berkerut-kerut surah insan ayat 8 hingga 10. Ni kita bagi makan tu pasal apa? Kerana Allah. Bukan pasal nak tiru Nabi Nuh ke apa-apa ke tak. Pasal apa buat kenuri makan hari tu? Pasal nak raikan hari ni kita nak buat makan, buat nak nak buat ukhuwah, nak berukhuwah, nak bagi makan orang pun susah sebagainya. Boleh tak ada masalah. Boleh faham tu di antara. Dan yang yang selainnya ialah pada hari tersebut hari terbebasnya Allahumma salli ala si Muhammad Nabi Musa dan umat dia daripada cengkaman Fir'aun yang ni sahih sebab Nabi SAW sendiri yang cerita para orang cerita bila Nabi SAW sampai-sampai ke Allahumma salli ala si Muhammad ke Madinah dia tengok mereka semua duduk puasa orang Yahudi duduk puasa hari itu lalu mereka kata lalu dia berkata, Nabi SAW tanya, apa siapa orang Yahudi duduk puasa hari ini? Dia kata, hari ini hari mulia yang mana Allah selamatkan Musa dan kaumnya pada hari ini. Hari ini juga Allah tenggelamkan Fir'aun dan kaumnya, kata orang-orang di Madinah. Lalu Nabi SAW kata apa? Aku lebih utama kepada Musa berbanding dengan mereka tu. Maka hari itu Nabi SAW pun berpuasa dan memerintahkan kita untuk berpuasa pada hari tersebut. Baik tuan-tuan, Allah SWT. AS, Muhammad. Maka itulah di antara kelebihan 10 10 uh, uh, hari 10 Muharram ataupun hari Ashura. Baik, hari itu kita kena rebut fadilatnya. Rebut fadilat 10 Muharram. Ha, ah. saliat al Muhammad. Ibnu Abbas radhiyallahu anhu bila ditanyakan mengenai hari mengenai puasa Ashura. kata kata dia, "Maraitun Nabiyya sallallahu alaihi wasallam" yataharra siyamu yaumin faddalahu ala ghairih illa hadal yaum yaum asyura wa bukhari kata ibnu abbas radhiyallahu anhu bila ditanyakan mengenai puasa asyura maka kata dia aku tidak pernah melihat rasul sallallahu alaihi wasallam bersungguh-sungguh mengejar satu hari pada fadilatnya lebih berbanding daripada hari-hari yang lain Melainkan hari ini Iaitu hari Ashura Bersungguh-sungguh Nabi nak kenyak dia Bila hari Ashura Baik, mari kita tengok pula Salih ala Sayyidina Muhammad uh, Allahumma salih ala Sayyidina Muhammad Puasa uh, uh, Tuntutan untuk kita Kalau sebut bulan Muharram ni Kita sebut tadi ni nah? Bulan Muharram ni bulan Haram bila sebut bulan haram, apa yang kita kena buat? Kita kena perbanyakkan ibadat. Banyakkan ibadat. Kita banyakkan sedekah. Ah, sedekah amalan sedekah kita lebih banding daripada hari-hari yang lain. Kita banyakkan zikrullah. Kita banyakkan qiyamul lail. Kita banyakkan puasa kita banyakkan solat-solat sunat. Dan salah satu daripada amalan yang dituntut kita untuk kita perbanyakkan dalam bulan-bulan haram ialah berpuasa. Puasa. Banyakkan, ber, banyakkan berpuasa. Puasa lebih daripada bulan-bulan biasa. Puasa tiga hari dapat dua kelebihan. Bulan lain pun Nabi suruh pun kita puasa tiga hari. Bulan ni pun kita puasa tiga hari kita bulan ni special sikit berbanding dengan bulan-bulan yang lain sebab dia bertindih dengan dua kelebihan satu kelebihan sunat puasa tiga hari satu kelebihan berpuasa dalam bulan bulan haram puasa isnin dan khamis bulan lain pun sunat untuk puasa isnin dan khamis mai bulan haram puasa isnin dan khamis topak pula dengan kelebihan puasa dalam bulan haram boleh faham tak ni ha saya sama mai pula hari asyura puasa pula hari asyura Hari Ashura bulan ni jatuh hari Ba. Ada? Khameh. Betul ya? Dapat pula puasa hari Khameh. Bertindih pula puasa pada hari tersebut. Dapat pula dua kelebihan. Kita faham tak? Nah? Baik. Tuan-tuan. Jadi subhanallah salli ala sayyid Galakkan untuk berpuasa dalam bulan Muharram. Dalam hadis Nabi SAW. Daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu Nabi SAW pernah bersabda, Afdhalus siyam ba'da syahr Ramadan syahrullahil haram. Wa inna afdhalus salati ba'dal mafdhudah salatu minan lail. Atau kama qala Rasul sallallahu alaihi wasallam rawahu Abi Daud. Seafdal afdal puasa. Salih ala Sayyid Muhammad. Setelah bulan Ramadan ialah berpuasa pada bulan Allah Al Muharram, special bulan Muharram ni pasal Nabi SAW sebut bulan Allah, bulan Allah. Nama Allah nama, Nabi SAW namakan bulan Muharram ni sebagai bulan Allah. Seabdal-abdal puasa, kalau kita nak buat selepas daripada bulan-bulan uh, Ramadhan, bulan Muharram. Jadi perbanyakkan puasa dalam bulan uh, bulan Muharram. Dan solat yang paling afdal selepas solat fardu ialah solat-solat malam yang ni qiyam boleh. Jadi boleh nak banyak puasa, perbanyakkan puasa. Dalam sebuah hadis yang lain, Salih ala Sayyidina Muhammad, kata Nabi SAW, Salih Allah Sayyidina Muhammad, In kunta sa'iman ba'da syahr Ramadan, fasim, uh, fasumil muharram, fa'innahu syahrullah Sekiranya kamu hendak berpuasa setelah bulan Ramadhan, maka berpuasalah kamu pada bulan Muharram kerana sesungguhnya dia adalah bulan Allah. Hadis riwayat Imam At-Tirmizi. Okey, jadi yang pertamanya Nabi cerita tentang bulan Muharram, banyakkan puasa. Banyakkan puasa. Berbanyak oh, puasa ni lagu mana? Puasa lah. Cuma, puasa bagi kena dengan dengan cara dia lah. Ustaz saya nak puasa satu hari bulan, lima belah hari bulan, tiga puluh bulan. Boleh? Ustaz saya nak puasa tiga belas, empat belas, lima Boleh? Bulan hari apa? Dia punya hari putih. Nak puasa isni yang kami, isni yang kami, isni Boleh? Ustaz saya nak puasa sepanjang bulan. Boleh? Boleh? Salih Azim Muhammad. Kan? Salih Puasa macam tu. Jadi subhanallah Salih Azim Muhammad. Nak puasa satu sampai sepuluh. Pasal apa nak puasa satu sampai sepuluh? Pasal nak ambil kelebihan daripada bulan Muharram. Ha. Kalau macam tu, lajak lagi. Ambil hari-hari lain sama. Pasal kita nak ambil. Pasal tak ada satu spesifik kelebihan satu sampai sepuluh. Kalau kita nak compare macam Zul Hijar itu, betul. Nabi SAW sebut, Afdalu amal, amal yang paling afdal. Amal yang dicintai oleh Allah. Salat jemaah bila? 1 sampai 10 Dhul Yang tu betul. Eh? Tapi 1 sampai 10 tu Muharram tak ada. Nak buat bagi ada bagi ada dalil lah. Kita nak buat boleh. Tapi bagi ada Pasal apa nak buat 1 sampai 10? Sebab mungkin kita terikut dengan 1 sampai 9 hari tu. Dan Nabi SAW tak suruh pula buat 1 sampai 10 tu tak ada lah. Tak ada pula perintah Nabi untuk buat 1 sampai 10. Macam mana hari itu disuruh kita banyak beramal daripada 1 sampai 9 Zul Maksudnya kalau nak buat banyak-banyak buat buat sepanjang bulan bulan Muharram sebab Nabi SAW perintah untuk kita perbanyakkan puasa dalam bulan Muharram. Boleh faham kau nah? Maksudnya kita kalau nak buat kita kita nak buat pun kita pergi ada sebab pasal apa kita buat. Ha? Bagi bagi ada ilmu pasal apa kita buat kan? Saja-saja nak buat lah Ustaz. Dalam, dalam, dalam nak buat ibadat ni bukan boleh saja-saja. Kita pasal apa kita kena buat. Ha. Jadi Allah yeah. SWT boleh faham lah. Jadi, nak tak buat. Itu bagus juga. Dia kita tak tahu. Ha. Jadi betul-betul ya Allah penat lah tak larat lah. Kau, Buka kau bukan semua suruh buat ni. Tapi tak larat lah buat. Siapa suruh buat? <laughs> <laughs> ha, gitulah, gitulah cerita dia. Kan? Boleh. Itu. Jadi Salih Alasim Muhammad Okay Paling tidak Aku rasa tak boleh nak buat banyak sangat <laughs> Baru cucu tak Kalau rasa macam tak boleh nak buat banyak sangat Kita pilih satu hari Satu hari Satu hari ni jangan tinggal Satu hari jangan tinggal Nabi salam sebut Hadis wayak uh, dari sampaikan kepada kita oleh Abu Qatadah Radhi radhiyallahu anhu kata Nabi sallallahu alaihi wasallam siyamu siyamu yaumi asyura'a inni ahtasibu ala Allah ay yukaffir sana allati qablahu Rabi'ah Majah kata Nabi berpuasalah pada hari Ashura. Sesungguhnya aku mengharapkan kepada Allah supaya ia dapat menghapuskan dosa-dosa setahun sebelumnya. Saya faham. Hari tu tahun lepas eh, bulan lepas kita ada hari Arafah. Hari Arafah. Hari ke-9. Hari ke-9. Maka semolah pada hari ke-9 tu kita nak puasa hari ke-9. Dan kita puasa daripada 1 bulan sampai 9 bulan. Puasa straight. Dan bulan ni ada pula hari Asyura, hari 10. Kita kata bulan lepas kita buat 9 hari, hari ini kita buat 10 hari. Tapi bulan lepas memang ada dalil dia. Pasal apa kita nak buat 1 sampai 9? Dalil dia apa? Amalan yang paling baik dan paling dicintai oleh Allah ialah amalan dilakukan pada 10 awal Zulhijjah. Betul yang kita buat tau. Tapi bulan ni tak ada Nabi sebut macam tu. Nabi faham tu. Walaupun kita teringin nak tiru macam bulan lepas. Tapi tak sama kedudukan dia macam bulan lepas. Boleh faham kot tu? Ha, maka, kalau nak buat juga, buat dengan dalil kita perbanyakkan puasa dalam bulan uh, Muharram, tetapi perbanyak juga selepas daripada dia, lepas pada 10 ni. Pasal kelebihan ni dia berterusan sampai ke hujung Muharram. Yang hari tu kelebihan dia berhenti setakat 10 hari yang 10 hari yang terawal. Harap boleh faham aku penjelasan yang begitu payah saya nak explain. Okey, Takkan ha, gitu. Oh, ha. nak buat, nak buat kalau Ustaz, silakanlah buat lah. Tak apalah, kita buat dengan berpegang mengambil kelebihan daripada berpuasa banyak dalam sepuluh. Eh, berpuasa banyak dalam bulan Muharram. Dan yang berlanjutan sampai ke habis sepuluh Baik, Allah SWT. Okey, tuan-tuan, boleh faham. Jadi, apa kelebihan dia? Kalau kita berpuasa pada hari Ashura tu, kita berpuasa pada Ashura tu, Allah, kata Nabi SAW, aku mengharapkan supaya Allah akan mengampunkan dosa-dosa kita ni setahun sebelum dia. sebelum tu. Yang ni dosa-dosa kecil. Begitu juga sebuah riwayat daripada Allah bin Abbas radhiyallahu anhu yang berkata, Qadiman Nabi sallallahu alaihi wasallam al-Madinah. Faru al-Yahudu tasumu yawma Ashura. Wa qala ma hadha? Qalu hadha yawmun salihun. Hadha yawmun najjallahu bani Israel min aduwihim. Fasamahu Musa. Qala, fa ana ahaqqu bi Musa minkum fa samahu wa amara bi siyami au kama qala Bukhari Rasulullah SAW sampai ke Madinah. Kemudian baginda melihat orang Yahudi berpuasa pada hari Ashura. Lalu Ashura dengan Hamzah ke ujung. Ashura dengan Hamzah ke ujung. Salih Allah SWT. Ha. Kalau nak sebut betul-betul dia. Ashura. Ashura. Ain alif. Shem waw a ra ra e. alif hamzah. A syu ra wa asyura sudahlah. Bila sampai sampai ke Madinah, Nabi SAW tengok orang Yahudi duk puasa. Lalu Nabi SAW tanya apa ni? Apa, apa apa siapa dia buat ni? Apa pun jawab, adalah hari yang baik. Kata dia, hadza yaumun salih. Hari ini hari yang baik. Kata hadza yaumun najjallahu bani Israel min aduwwihim. Pada hari inilah Allah menyelamatkan Bani Israel daripada musuh mereka. Yang Firaun. Dan Nabi Musa pun berpuasa pada hari tersebut sebagai meraihkan hari kebesaran hari terbebasnya Nabi Musa dan Bani Israel daripada musuh mereka. Maka Nabi SAW pun kata aku lebih berhak ke atas Musa berbanding kamu. Maka baginda pun berpuasa pada hari tersebut dan memerintahkan supaya umatnya berpuasa pada hari tersebut. Okey, boleh faham? Okey, salih syamat. Okey, Ustaz, salih syamat. Kita nak puasa dah pada hari tersebut. Ustaz, jadi Allah Masalim Al Muhammad nak puasa pula lagu mana? Orang Yahudi puasa sehari. Hari Ashura. Nabi SAW tak suka apa-apa yang menyamai daripada perangai ataupun kelakuan ataupun amalan orang-orang ahli kitab yang lain. Nabi cuba nak menyelesihi dia. Nabi SAW suruh kita menyelesihi dia. Maka, untuk menyelesihi dia, Nabi SAW kata, Allahumma salli ala, ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, bahawa, sumu yauma asyura. وَخَلِفُ فِيهِ الْيَهُودُ سُمُقْ قَبْلَهُ يَوْمًا أَوْ بَعْدَهُ قَبْلَهُ يَوْمًا أَوْ بَعْدَهُ يَوْمًا Boleh faham tak? Berpuasalah kamu pada hari Ashura dan selisihlah kamu dengan orang Yahudi. Maka, berpuasalah sehari sebelumnya atau, atau selari selepas Bila sebut sehari sebelumnya atau sehari selepasnya itu masuk berapa hari puasa ni? Dua hari. Dua hari. Ustaz saya nak puasa tiga hari tu eh? Puasa lah. Dia eh, kira nak marah ustaz je. Tak bagi kami duk puasa. Kami nak puasa sepuluh hari. Marah pula dah. Tak marah nak puasa-puasa lah. Eh, kami nak puasa tiga hari ni. Sebelah, sembilan, sepuluh. Sebelah. Dia ya, suruh puasa dua hari pula dah. Kerja nak marah ustaz je. Nabi kata, Nabi kata apa? Qoblahu yauman, au, au, au tu apa? Ngaji besarak semua semua ni. Au tu apa? Ha, uh, bukan au tu, au. Bukan. Au tu maksud? Atau. Bukan wa. Kalau wa, dan. Kalau Nabi kata apa? su sumu qablahu yauman wa ba'dahu yauman puasa lah sehari sebelumnya dan puasa lah sehari sebelumnya selepasnya maka puasa Nabi suruh buat puasa berapa hari tau tiga hari lah tapi Nabi kata sumu qablahu yauman au ba'dahu yauman puasa sehari sebelumnya atau sehari selepasnya maksud Nabi suruh kita puasa tiga hari ke dua hari dua hari lah Okay, Salih Semat nak puasa sembilan. Dan nak pilih, nak pilih sebelum ke nak pilih selepas? Ha, tengok apa Nabi SAW nak buat. Nabi kata, la in baqitu ila qabilin li asumanna la asumanna at-tasi'ah. Dan Nabi SAW, seandainya, Aku masih hidup pada tahun depan. Nescaya, aku nak berpuasa pada hari yang kesembilan. Nabi kata, Kalaulah takdir Allah-Allah panjangkan usia sampai tahun depan ni, Aku nak puasa hari kesembilan. Qadar Allah, takdir Allah, Nabi SAW wafat. Nabi SAW tak sempat puasa hari kesembilan. Tapi Nabi kata kalau aku panjang usia minta depan aku nak puasa hari sembilan. Maka kalau di antara sembilan dengan sebelah kita nak pilih yang mana? Kita pilih yang Nabi SAW nak buat sembilan hari bulan. Tapi kalau tak larat nak buat sembilan pun tak larat buat hari sepuluh saja. Saja-saja nak buat sembilan saja boleh Ustaz? Tak kenal. Tak apa nak kena lah. Sebab yang betulnya puasa yang Nabi SAW suruh-suruh kita puasa tu hari sepuluh. Nak bagi bercanggah tak mahu sama dengan orang Yahudi Nabi suruh buat sehari sebelum ataupun sehari selepas Dia nak pilih buat 9 atau 11 Dia eh, tak kenalah hari itu hanya sekadar untuk menyelisihi hari uh, 10 itu Daripada amalan orang Yahudi Boleh faham kan? Demikian juga ketika Nabi SAW memerintahkan untuk berpuasa pada hari Ashura Maka para sahabatnya berkata Rasulullah sesungguhnya ia hari di mana golongan Yahudi dan Nasrani itu membesarkannya Nabi, Nabi suruh, "Mai kita puasa hari Asyura." "Mai kita puasa hari Asyura." Nabi puasa dan Nabi SAW suruh umat dia puasa. "Mai lah orang-orang sahabat Nabi SAW kata apa? Sallallahu tahu dah hari itu hari orang Yahudi dengan orang Nasrani duk membesarkan hari tersebut." Maka Nabi SAW berkata, "Fa idza kana al-amul muqbilu insyaallah sumnal yawma tas uh, tasiah." Atau macam kata Apabila datangnya tahun depan, insya Allah kita akan berpuasa pada hari yang ke-9. Hadir riwayat Imam Muslim. Maka Nas Nas di atas menjelaskan bahawa Nabi SAW memerintahkan kepada kita untuk melakukan puasa sehari sebelumnya. Yang ini hari ke-9. Ataupun hari ke hari yang selepasnya dengan tujuan untuk menyelesihi Salih al golongan Yahudi. Maka pendapat Farah Fuqaha macam mana? Pendapat para fuqaha Salih Allah Syed Muhammad boleh berpuasa dalam keadaan uh, tiga keadaan berikut. Yang pertama, berpuasa sehari sebelum Salih Allah Syed Muhammad atau sehari selepas. Berpuasa pada 10 Muharram sahaja secara tunggal. Berpuasa sehari dan selepas. Makalah yang terbaik dan paling lengkap untuk dilakukan sebagaimana disebutkan secara berturut oleh Imam Ibn al Jauzi dalam kitabnya Za'ad Za al al-Ma'ad dengan cara seperti berikut. Berpuasa pada hari sebelum dan juga hari selepas. Berpuasa pada sembilan dan sepuluh Muharram saja. Berpuasa pada sepuluh Muharram saja. Tengok tiga, nah. Yang pertama, puasa sehari sebelum. Yang ni sembilan dan sepuluh. Boleh juga nak berpuasa sehari lagi sebelas. Pertama. Yang kedua, berpuasa pada sembilan, eh berpuasa pada sepuluh Muharram saja. Atau berpuasa sehari, sorry, sorry, boleh Berpuasa sembilan, sepuluh, dan sebelah. Yang kedua, berpuasa 9-10 saja. Ataupun berpuasa 10 saja. Jadi, salih al-simat terpulanglah kepada kita. Kita nak puasa macam mana. Salih al-simat jadi yang disunatkan kepada kita untuk berpuasa 10 muharam. Ha? Nak menyelesaikan daripada orang Yahudi tu, puasa 9. Ataupun puasa 11. Ataupun kita nak puasa 3-3 hari. Sebab 3-3 hari pun disebut oleh di Nabi SAW. Atau pun kita memperbanyakkan puasa-puasa kita sepanjang daripada bulan Muharram. Yang paling penting 10 Muharram jangan tinggal. Yang tu saja. Insya Allah mudah-mudahan Muharram ni jadi Muharram yang paling cantik, paling baik untuk kita jadikan sebagai uh, platform untuk kita memperbanyakkan amal kita di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Perbanyakkan ibadat kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi, insyaallah mudah-mudahan salam alaikum dan perbanyakkan uh, juga untuk kita berdoa kepada Allah SWT yang paling penting kita minta kepada Allah agar Allah SWT Muhammad uh, mengangkat wabak ini, nah uh, seberapa uh, segera daripada kita Insyaallah uh, salam Terima kasih kepada pihak masjid, pihak masjid uh, Bukhari. Terima kasih juga kepada semua yang saya tak sempat nak duduk uh, salam alaikum Muhammad apa ni. Uh, Tegok-tegok malam, malam ni Kak Sarina, Nurhalinda Husin, Mulhab, Farida Ferry, Sarah Musa, uh, Hana Wanci, Hubi Ayub, Ainul Mardiah, Zaid Nasri, uh, Jamnah Jeffrey, Muhammad Hasfani, Asri Ismail, Halimah Arifin, Aliza Mukhtar, InsyaAllah kita jumpa lagi esok pagi Dalam Usra Tuna Esok Khamis kan? Esok Khamis? esok puasa? Esok puasa Puasa Khamis Bulan Muharram lagi ha, Dapat MasyaAllah gandaan-gandaan pahala ha, Yang mana yang tak sempat Yang mana tak dan Puasa lah puluh sahaja Nak cantik puasa sembilan dan sepuluh ha, Kalau tak sempat puasa sembilan Puasa sepuluh dan sebelas Ha, insyaAllah Mudah jadi ان شاء الله جدي منفعه ان شاء الله قل قولي هذا واستغفر الله لي ولكم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسول الامين سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم فقهنا في الدين وعلمنا تأويل واجعلنا من ايبالك الصالحين واذر الصراط المستقيم اللهم ارنا حقها حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وصلى على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين